Hai, bersama kami Kumpulan 3 akan menerangkan serba sedikit berkaitan dengan ketinggian peribadi. Ketinggian peribadi adalah sifat diri yang unggul dalam diri seseorang yang merangkumi watak yang dibawa, sikap dan perilaku seseorang, tidak kira di mana ia berada. Sikap ketinggian peribadi ini kebanyakannya dapat kita lihat daripada berbagai konsep. Di sini kami berikan contohnya melalui konsep alam pekerjaan seseorang. Mari kita dengar. Antara sifat ketinggian pribadi seseorang adalah amanah. Apakah maksud amanah? Amanah merupakan sesuatu yang dipertanggungjawabkan dalam urusan harta benda, kehormatan dan kerahasiaan. Ketinggian pribadi seseorang yang amanah dapat dilihat apabila seseorang pekerja menyiapkan tugasan pada waktu yang ditetapkan oleh majikannya. Selain itu, orang yang berdisiplin dan patuh kepada peraturan mempunyai ketinggian pribadi yang terpuji. Apakah kepentingan penerapan ketinggian pribadi amanah? Yaitu pengurusan menjadi baik dan lancar serta mewujudkan ruang kerja yang harmoni dan kondusif. Ketinggian pribadi juga terlahir dari sifat hormat menghormati. Menyapa sesama rakan perlu menjadi budaya dalam bekerja. Hormat menghormati amat penting untuk memastikan seseorang hidup dalam keadaan aman dan damai. Anda dalam masalah, bahkan Anda ingin membantu. Sifat hormat adalah penting bagi memastikan keharmonian terjalin. Terdapatnya sifat hormat menghormati akan melahirkan hubungan silaturahim dalam persekitaran sekeliling. Bukan itu saja, ia mengelakkan konflik dan masalah antara orang sekeliling. Selain itu, sikap bekerja sama dalam menjalankan tugas juga menggambarkan ketinggian pribadi kita. Bekerja sama dan tolong-menolong dalam melakukan tugas akan meringankan beban pekerja. Ia dapat diibaratkan berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Sebagai contoh, sikap pekerja yang bersama-sama menyelesaikan tugasan di pejabat akan menjamin hasil kualiti kerja yang baik. Namun demikian, terdapat sifat negatif yang mampu mencela ketinggian peribadi seseorang. Ketinggian pribadi akan dipandang serong apabila melahirkan sikap negatif dalam diri mereka. Dendam dan hasad dengki antaranya, perasaan cemburu dan iri hati akan menimbulkan niat jahat terhadap seseorang disebabkan rasa tidak puas hati dengan kelebihan orang tersebut. Ia dapat dilihat melalui sikap pekerja yang sering memburukkan rakan sekerja yang lain. Pribadi dalam diri boleh dipandang rendah apabila berkata belakang dan memfitnah. Apabila bersyak ke belakang ataupun mengumpat boleh menyebabkan penyebaran maklumat atau berita yang palsu dalam organisasi seseorang. Selain itu juga, ia boleh menimbulkan syak wasangka, pergaduhan dan salah faham dalam kalangan rakan sekerja. Apabila kesalahpahaman berlaku, ia secara langsung akan menyebabkan ketinggian pribadi seseorang itu tercela. Kesimpulannya, ketinggian peribadi ini perlulah diamalkan oleh setiap individu tidak kira di mana dia berada. Jika ketinggian pribadi dapat diterapkan dan dibudayakan dalam sesebuah organisasi, beberapa kesan positif dapat diwujudkan. Antaranya ialah ruang kerja yang harmoni, penghasilan kerja yang lebih efektif dan efisien, serta melahirkan pekerja yang berintegriti. Di samping itu juga dapat membebaskan diri daripada perkara negatif seperti rasuah, pecah amanah, perbalahan dan penyelewengan. Oleh itu, marilah kita bersama-sama menerapkan nilai positif serta memupuk nilai ketinggian pribadi dalam diri masing-masing agar dapat membina organisasi yang berjaya.